So siapa yang terima tu masuk balik eh. Rekod tak boleh ni. Okay, kita tengok Newton methods. So we have discussed yesterday about gradient methods. So today we try to solve the economic dispatch problem for thermal unit using Newton methods. Newton method ni we have some dia ada beberapa kelebihan dan juga ada kelemahan. Kelebihan dia ialah dia hanya satu iteration saja. Maknanya bila you buat solution hanya sekali jelah, tak payah beberapa kali iteration. And then tapi kelemahan dia ialah kadang-kadang yang di obtain tu tak optimal lah. Sebab dia still pakai partial derivation lagi. Okay. So this is the characteristics of Newton methods. For sure dia faster lah, faster compared to gradient methods. And then ni yang kelebihan dia, one iteration. Tapi even though dia one iteration, dia tak ada, dia kelemahan dia lah, dia tidak boleh dapat yang optimal lah. Okay, steps, kita masuk step. Steps, find each cost. Contoh kita ada tiga generator, cari cost dia. Biasanya kita akan bagi, this one you ada value by value yang you assume lah. Dan kalau you tengok kat sini, dia tidak ada, we don't have any losses. Kita tak consider loss. Okay, so you just, this is your X previous, you just be the matrix consists of all the powers and also the lambda. And then you find the larang function gradient. Mana you kena cari, you put the function derivation of lambda larang function with respect to each components. Ya, yeah, P1, P2, kalau ada 3, 3 lah. Kalau ada 4, 4. Ada kelemahan lain, kelemahan lain ialah kalau you guna 3 generator, you akan ada tambah 1 lambda. So you akan dapat matrix 4. Tak apalah, kita tengok ni. So nanti you punya Hessian matrix tu dia ada 4 kali 4. So 4 kali 4 saya rasa you punya calculator tak boleh. Buka calculator. Okay, yang mana your partial derivation of okay, your partial derivation of each component ni ialah with respect to df1 p1 over dp1 minus lambda. Dan lambda ni bila you remember back when we do the partial derivation, the function with respect to lambda, you akan dapat equality constraint. Okay. So next you build the Hessian matrix. Yang mana you need to do the kalau you have tiga, you ada tiga generator, so you need to do partial derivation of this equation d to f over dp square with respect to the power, each power. And then yang the rest tu dia akan bentuk macam ni lah, kosong kosong, yang hujung akan bentuk macam ni, yang bawah macam ni, dan yang hujung sekali buat lambda dia akan dapat kosong. Katalah you ada 4 generator kan, so you do, maknanya tambah 1 lambda you akan dapat 5 kali 5, betul tak? So your estimated matrix is 5 times 5. So dia adalah D2 F1 over DP1, DF2 over DP2 square, P2 square. Maknanya you do the second iterative
second derivation, and then you ada d f 3 square eh d f 3 square over d p 3 square d f d 2 f 4 over d p 4 square, then hujung sekali kosong lah. Kalau ada empat generator je. So yang lain kosong, kosong, kosong. Hujung sini negatif satu. Negatif satu, negatif satu, negatif satu, negatif satu. So yang lain kosong. So ini ialah Hessian matrix. Kalau lima. Kalau dua senang lah. Sekarang kita punya generator contoh. Kita ada tiga generator. So ada empat. 4x4. You do the you do the second derivation of the function. Yang ni, yang ni you beza sekali. And then you beza sekali lagi, you dapat Hessian matrix. Yang penting diagonal lah, this one is diagonal. Cuma dekat lambda tu kan kosong. Okay, and the rest, dekat lambda ni, negatif satu, negatif satu, negatif satu. Yang lain kosong. Okay, next, nak cari adjustment ataupun nak cari delta X, ialah you inverse kan Hessian matrix ni darab dengan negatif satu. So ada negatif kat sini, jangan lupa. Darab dengan Hessian matrix, darabkan dengan delta lambda ni, DL ni, ni yang value ni. So you boleh dapat new matrix ialah X previous, yang mana X previous pun sama. P1, P2, P3, lambda ni kosong lah, maknanya the first initial value tambah dengan delta X. Data X pun dalam bentuk value macam ni lah. So you boleh dapat P1, P2, P3 dalam dah directly. Boleh, kita tengok contoh lah supaya lebih faham. So sama juga, kita ada tiga unit. Yang pertama coal fired. This one P max, ni P min, boundaries dia. Ni ada heat rate curve. So ni MBTU per hour, so you kena darab dengan unit price ringgit per MBTU. Okay, so jawapan akan dapat ringgit per hour. Sama juga oil fired, tengok harga dia berapa. So sama, soalan sama. So coal 1.1, oil 1 ringgit. So guna Newton method, use initial value. Kita guna initial value, kita sama juga P1 300, P2 200, P3 300, lambda starting kosong. Okay. So first kita kena cari F. Okay, yang ni you kena darab 1.1 tadi. H tadi you darab 1.1, dapat ni ya. And then you build the X previous matrix. Ni union matrix 300, 200, 300, kosong. Next, you kena buat derivation of this function kan. So you dapat 7.92 tambah 2 darab 0.001562. P1 tu masukkan P1 300. Nampak tak? Cuba kira. Bagi nama lah Nur Atikah. Nik Nur Atikah, cuba kira. Ada tak Neon Atika? Neon Atika ni ada tak? Ada sekejap. Okey, cuba kira. Yang lain pun kira jugalah. 7.92 tambah 2 darab 0.001562 darab 300. Nampak apa? Ni 7.85 tambah 2 darab 0.001094 darab 200. Yang ni 7.97 tambah 2 darab 0.00482 darab dengan 300. Oh, dapat. Lapan point 5812.
Okay, so dapat ni. Ha? 57 ni. Check balik. 8.8572. Salah tu. Okay. 8.572. Okay. Betul. Hafiz Izzazim betul. So yang kedua. Berapa dapat? Sepatutnya dapat 8.26260. Yang ketiga dapat 10.8620. So ni you punya value of do L. Okay. Next, you build the Hessian matrix. Okay, buat Hessian matrix lah. Hessian matrix maknanya matrix kita ialah 4x4 kan? 4x4. Nak senang buat off diagonal dulu. 0, 0. Hujung nanti 1 kan? Ha. Negatif 1, negatif 1, negatif 1, 0, negatif 1, negatif 1, negatif 1. Ini 1, 0, 0, 2, 1, 2, 2, 2, 3. Okay, so diagonal dia ialah do F1, D2, F1, DP1 square. Maknanya tinggal ni tinggal ni dah cancel jadi 7.92 tambah 2P kan, so tinggal ni lah, so ni tak ada, so 2 darab dengan 0.001562, betul tak? Berapa? 2 darab dengan 0.001562 0.003124 kan? So you dapat lah. Okay, so you dapat ni lah, buat 40-an. Okay, yang ni pun 0.039, yang ni 0.096. Dapat yang ni buat inverse matrix. Boleh tak? Cuba buat dalam exam, cuba buat lah. Saya boleh pakai MATLAB. Awak kalau zaman-zaman Cik Omar yang ajar sebelum saya ni, dia suruh you kira juga. Maknanya you kena pakai petua Cramer. Ingat? You belajar matrix dulu. Ingat kan? Matrix. Kena guna teknik penghapusan and then 1 over AD minus BC and then you kena guna Cramer. Ha, kena buat lah. Yang tu dia suruh buat. Zaman saya setakat ni saya tak pernah suruh lagi lah. 0031. Boleh je kalau saya nak suruh. Sebab benda tu you belajar dekat matematik asas kan. Mana tu Sam ni keluar soalan gitu. Berah pakai. Ini tak boleh pakai ke kereta ni 0039. Song nanti satu. 0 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
Ni dia dulu. Mana? 1020 2610. 2611 okey. Lebih kurang lah. And then you darat negatif kan. So yang ni negatif. Positif akan jadi negatif. Maknanya diagonal ni yang ni akan jadi negatif. Yang lain semua positif. Okey. Darabkan dengan you punya delta L. So you terus dapat this one is delta X 70, maknanya ni ialah delta P1, ni delta P2, delta P3, ni ialah delta lambda. So nak cari the result, the exact value,
ialah 300 tambah dengan ni, delta x ni. So ada negatif, negatif juga akan jadi berkurang. So value dia yang you dapat finally, value dia 370.6181, 315.4096, 113.9724, your lambda 9.0761. Okay, so jawapan dia yang ni lah. Ni kalau you tambah semua ni, you akan dapat 800. Ni tak bagi ni, and then masuk dalam cost. Kira cost masing-masing, yang mana cost sama dengan F1 tambah F2 tambah F3. Cuba compare dengan result yang sebelum ni. Ini 370, 315, 113. 370. Guna gradient. Jauh kan beza. Ni 378, ni 296. Okay, yang ni dapat 7740.2. Guna gradient dapat 7740.2 ringgit per hour. Cuba kira kalau you masuk semua value ni dekat equation balik, dapat berapa cost? Boleh? Ambil nombor juga ni. Tengok nama. Muhammad Aidil. Ada Muhammad Aidil? Ada saya. Okay, cuba kira. Yang lain pun kira juga ah. Ni maknanya you masuk value ni dalam cost function lah. Dalam ni. Satu ni. Cuba kira. Are you still take? Kita compare dengan apa ni? Ni yang semalam gradient. Gradient dapat 7000 lebih. Ni gradient. Gradient method. So yang ni dapat berapa? Mana tadi siapa panggil? Mama Aidil tadi kan? Mana Mama Aidil? Yang lain cuba kira juga. Tujuh tujuh. Tiga lapan tujuh lapan. Okay, guna ni dapat 7738 point 78. Mama Izran yang dapat. So kalau tengok sini, method guna gradient method apa ni, Newton dapat improve sikit kan, ni 40, ni 38 dalam RM1 lebih lah. Okay, RM1 lebih improvement. Kalau dalam ni dah tinggi juga, maknanya ini per hour lah. Sebab you punya value cost, cost per hour. Kalau 24 jam, kalau setahun kan, ni per hari. 34 jam satu hari, kalau dah 360 hari, 24 jam per day dah nak 360 hari. So you dapat berapa ribu kan improvement. So ini ialah kalau kita guna Newton method. Okay, boleh? Okay lah, betul lah jawapan awak ni. So saya ulang sekali lagi cara Newton, Newton methods. Newton methods, first sekali kita cari kita punya, kita bina kita punya x previous punya matrix P1, P2, P3. So kalau ada 5, P4, P5 and then lambda. So maknanya kalau 5 generator, kita ada matrix 6x6 lah untuk Hessian matrix. Then you do partial derivation
for the function, larang function, with respect to each components. And then you bina Hessian matrix. Hessian matrix ialah second order derivation yang berada di diagonal. Yang lain tu kosong kecuali row dan column hujung sekali yang apa ni, lambda ni. Lambda is kosong, yang lain negatif 1, negatif 1, negatif 1. Next, you inverse kan darab negatif 1, jangan lupa. Darabkan dengan value yang you dapat tadi. Yang ni. Ini. So, you terus dapat direct jawapan untuk X new. So, itu cara Newton method. Okay. Boleh? Senang kan? Boleh ke lah? Kalau Newton ada loss tu macam mana, sir? Ya? Yeah? Kalau ada loss. Ada, kalau ini tak ada loss. Kalau ada loss. Ada loss tak boleh pakai lah. Oh. So loss hanya guna yang... Loss you boleh guna teknik lain lah. You guna hadisadat. Okay. Ataupun you boleh guna gradient ni kalau you boleh masukkan loss. Contoh kalau tengok yang sebelum-sebelum ni semua tak ada loss. Kalau ada loss biasanya ada guna hadisadat. Atau you boleh guna teknik lain lah. Okay, so saya boleh tunjuk contoh ni untuk you punya project. Saya dah buat soalan project. Tapi saya tak upload lagi sebab ada vetting. Project ni kena ada vetting juga. Test pun kena vetting. Ni you punya test minggu depan dah buat dah. Ni project lah yang saya tekan pula. Project. Saya lepas saya buat project, dia sama je soalan dia. Okay, saya lepas saya punya, you punya project 15 unit. So yang exam ni saya buat 13 unit. So you ada A, B, C, P, Max, cari analyze economic dispatch solution for all methods. Buat lah semua. Buat ni lossless. Okay. Siapa nak dapat makan lebih boleh guna teknik-teknik yang ada yang terkini ya. Simple je sebenarnya. Cuma bila nak guna teknik terkini, bila you represent ataupun you submit MATLAB program tu, you kena faham lah. Sebab kalau saya nak bagi makan lebih, saya akan interview lah. Saya akan contact bagi interview. Contoh, simple je benda ni. You boleh dapat kat internet mana-mana boleh. Economic dispatch solution. Ada boleh guna genetic algorithm in MATLAB. Dia dah bagi free dah. Toolbox boleh pakai. Okay. Boleh buat lah. Saya tak tunjuk lah. Atau you boleh pergi ke satu program yang ni saya tunjuk. Pembelajaran ni. Itu you punya FYP pun okay kat ni. Nama group apa ni. Website tu Yarpis. Yarpis.com semua ada kat sini. Metaheuristic, machine learning. Siapa yang nak buat PSM mungkin boleh tengok lah. Sebab semua ada sini, tinggal you nak belajar je. Fuzzy. And then application. Kalau application tu ada dekat, dia boleh apply dekat image. Dan juga saya rasa ada apply kat ni robot. Economic dispatch mana dia? Tapi kalau you submit yang ni, saya boleh detect lah. Saya tahulah ni you ambil kat sini. So you tak faham ni, saya akan minta you present lah. Excellent, memang dapat lah. Boleh? You boleh download. In fact saya dah ada dah semua ni. Yapis ni memang banyak saya ambil semua. Mana? Ni Yapis semua ada. YPY ni Yapis lah, Yapis punya program. Ni dia apply dekat sambat sikit.
Sebab ni saya punya saya dah buat dah ni. So siapa yang buat projek pas penyelesaian projek dengan lecturer power biasanya saya, Dr. Nur Rasmah. Siapa lagi ya? Saya dua orang je biasanya kalau buat optimization ni pun. Yang buat apa ni, economy dispatch ke optimal active power dispatch semua ada kat sini. Tinggal you nak belajar saja. Contoh ni kan, PSO. Ni PSO, you nak solve problem apa? Dalam ni program. So kalau you nak apply dekat economy dispatch macam mana? Ni kalau run, free error lah. Contoh saya download ni kan. Boleh, siapa nak buat yang ni boleh. Tapi siapa yang buat ni saya akan interview lah. Nak tengok orang faham tak? Kalau yang ni, contoh dia guna PSO and nested PSO ni memang advance lah. Bukan level awak lah. Tapi kalau you buat, boleh. Tapi yang maknanya projek untuk projek nanti, untuk yang bukan setakat yang advance, advance untuk makan lebih. Yang you belajar dalam kelas pun you kena buat programming juga. Contoh ni lah, tak ada dalam ni. Tak download. Saya ada copy ni, cuba tengok macam mana main. Oh ada dah. Economic dispatching. Mana tadi economic dispatching? Atas. Ni masalah pakai Apple ni. Dia bertergabung, dia ikut. Dia tak ikut. Boleh dia nak ikut dia. Apa nama? Sir nak tanya, projek ni team ke? Seorang, seorang-seorang. Dia orang seorang-seorang kan? Kan? Bukan duduk satu satu kumpulan kan? Kat rumah ke apa kan? Seorang-seorang. Discuss boleh. Jangan sama lah. Kalau sama, penalty is severe lah. Kosong saya bagi. Mana dia pergi tadi? Hilang lah. MATLAB ya PIS. Mana tak ada? Ya PIS Economic Dispatching. So dia kalau guna PSO, program ni memang senang. Senang je. Ni program dia. Tapi kalau you belajar cara MATLAB YAPIS ni, YAPIS ni program dia itulah saya kata you kena advance. Dia level dia advance sebab dia pakai array cara program dia. So biasa student tak faham. Dia pakai particle.i.position ni. Maknanya pakai dot-dot-dot ni program ni dia tak mudah lah. Tapi kalau you run memang tak ada masalah lah. Ni model, create model, dia punya cost function dia, my cost. Dia buka my cost, ni my cost lah. Ni cara kira cost function. Model calculation, dia masukkan value. Ni cara guna sebab kalau ada error, ni B, BOO, BOO ni kan. Dia guna, dan you belajar dekat, kita belajar nak dapatkan loss guna teknik hadis adat tu. So ni cari P loss. Lepas tu ni kalau ada violation dia bagi penalty. Ni penalty. Yang ni total tambah dengan ni penalty. Output. And then data dia, dia pakai data my cost. My cost pun. My cost ada. Mana data dia? Model calculation kot. Bukan. Create model. Create model. Ni data. Dia buat data. Data dia susun macam ni. Saya tak pakai ni. Sebab saya tahu dia punya program tak mudah. Tapi kalau you run ni tak ada error lah. Okay.
berapa iteration you set, so dia boleh plot terus 200 iteration. Ni sistem apa bus? Saya rasa 6 bus, 6 kali 6. So yang ni dia consider apa ni, RAM rate limits, ni alpha beta gamma, dia punya variables, ni RAM rate limits, and then dia pakai prohibited zone. Ni kalau siapa buat ni, memang siapa ambil sini, memang saya tahu you tak faham. So memang kalau you submit pun saya bagi kosong lah. Okay, sebab yang ni ada kira loss, so dia agak. Ni cara Yarpis. Kalau cara Yarpis, so kalau you tengok saya punya website, saya banyak publish economy dispatch yang lama-lama lah. Saya guna teknik lain. So saya boleh guna algoritma. So you boleh guna algoritma apa saja. Ini untuk dapat makan lebih. Contoh, kalau saya guna, contoh saya guna Grey Wolf. Ni Grey Wolf. Ni cara orang program lah. Cuma saya katakan kalau you guna Yapis, Yapis ni program dia advance. That's why dia boleh, dia confident publish dekat website. Kalau you pakai yang antara yang glamour, Mamat ni lah. Mamat ni nama dia Meja Lili. Meja Lili ni kalau you type dekat website, lagi dia baru dapat PhD 2019. Jadi dekat UTM, degree dekat Iran, dia Iranian, PhD dekat Australia. Okay, ni dia punya projek lah. Dia boleh dapat semua algoritm dia yang dia buat during his PhD. PhD dia ialah Grey Wolf lah. Grey Wolf. So saya antara orang pertama yang apply Grey Wolf dalam Economic Dispatch. So dia buat general, saya ambil, saya try. So kalau dia pergi dekat website, my website publication, kalau dia type Grey Wolf, banyak saya buat Grey Wolf. Sudah saya pun ada seorang dapat PhD PhD guna Grey Wolf. Ni main-main je ni. Ni student saya master online, dia buat Grey Wolf. Ni student saya pun master, dia buat Grey Wolf untuk apply economic emission dispatch. Yang ni paper ni yang Meja Lili refer lah. Dia kata bila ada orang tanya dah apply kat economic dispatch belum, dia kata kat sini paper ni, ni paper saya, paper student saya. Okay, and then saya invite Meja Lili ni dekat conference kita. Kita akan ada conference bulan 8 ni. Ni nama conference kita. This is our conference. So saya invite dia sebagai keynote speaker lah. Ada dua orang keynote speaker, satu daripada Jepun. Ni Prof Obara ni, dia letak ada satu dia punya device dekat UMP Pekan untuk detect lightning dekat apa ni, dekat solar apa, dekat wind tu kan. Ada satu bilik dia collaboration dengan Dr. Amir. So ni dia. So saya invite dia, dia setuju sebab tak perlu travel, just online saja. Okay, so ni komiti kita lah. So chair Dr. Amir. Okay, ni kita punya project. So you boleh pakai, ni contoh saya tunjuk contoh lah. Contoh program daripada Meja Lili. Saya buat ni GWO. So you kena belajar satu-satu lah, simple je ni. So you tengok, ni saya buat sampai test 40 unit, 15 unit. So kalau run boleh run lah. Ni F kosong. Function detail, F kosong, data 40 unit. Ni economic emission. Okay, so kalau saya run, ni cara program ni agak mudah sebab dia pakai function yang mudah-mudah. Kalau Yapis ni dia pakai selection, dia pakai array. So dia punya program dia tak mudah. Okay, so yang ni kalau you run,
Hopefully tak ada error. Sebab dah lama tak run. Ni sekejap je dapat result. Sebab saya tak plot. Alteration 100 je. Okay, ni contoh lah. Tu banyak lagi yang saya dah buat berkenaan dengan economic dispatch. Kalau antara yang lain ialah Kuku lah. Kuku search program, kalau pergi Kuku, economic dispatch ni ni guna Kuku. Ni saya publish dekat Langkawi. So yang ni consider buff, buff loading effect. So bila buff loading effect ni question tambahan lah. So you punya project sampai sini je, tak masalah. And then ada equivalent, equality constraint. Ni loss, nak kira loss BOO tadi kan. And then consider prohibited zone, ada RAM rate limits. So ni Kuku punya result lah. Ni saya pakai 40 unit dan juga 40 unit je, 15 unit generator. So kalau Kuku, you boleh dapat juga program Kuku ni daripada Yang. Ni orang yang buat lah. Part exchange bagus ni, part exchange ni. So dia, yang buat ni, Xin Xiang ni daripada, saya rasa daripada Cambridge. Dia buat Kuku, dia buat Firefly, semua. So saya ambil function dia, saya modify. Kalau Kuku, Kuku, ni Kuku, cara program, saya boleh tunjuk cara program lah. So the way dia program tu memang, dia program memang from scratch. Saya sebagai pengguna, saya ambil je. Contoh saya ambil ni Kuku ELD. Ni function yang saya buat untuk solve the problem. Dia punya Kuku dia ialah dekat spring ni kot. Ni, ni cara dia program. Yang cara program ni macam ni lah, start dengan function. Dia tidak ada main file. Kalau meja lili, dia buat main file, panggil. Kalau Yapis, dia lebih kurang macam Yang lah. Tapi dia guna result dia dot, dot position, dot cost, dot dot dot. So Yang result macam ni lah. So function semua satu file je. Function berada di file yang sama. So simple lah. Okay, ni contoh kalau you nak dapat makan lebih, tak nak, you buat je lah yang you punya semua method yang you belajar dalam kelas. So kita punya all methods dalam kelas. Okay, saya rasa itu saja. Kita dah habis. So next week kita ada quiz and then kita cuba discuss contoh-contoh soalan sesi lepas. And then Khamis kita punya test lah. Okay, boleh? Ada soalan? Tak ada. Okay, kalau tak ada kita stop kat sini. Wish next week. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much.